Thank you. Bro, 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 where are you from, bro? I'm from Somalia. You want to take this jelly ball? What are you doing here, bro? I'm at Explore Food Festival. I want to try the jelly ball. Oh, very delicious. Oh, oh. How does it taste, bro? Is it good? Good. Wow. What? Nah, it's okay, it's okay. Dekat depan lapangan terbang Subang sekarang ada berlangsung satu event makan-makan yang best gila. Kalau korang turun daripada flight tu wajib singgah dekat sini. Macam brother ni daripada Somalia pun datang turun makan dekat event Explore Food Festival ni tau. Dekat event ni ada lebih daripada 60 vendor yang menjual pelbagai jenis makanan, daripada makanan yang berat-berat sehinggalah kepada makanan yang manis-manis, yang viral-viral dan yang ringan-ringan. Penjual daripada Arab pun ada dekat sini tau. Jual pelbagai jenis shawarma, nafa dan pelbagai lagi makanan Arab yang lain. Dekat sini pun ada ayam pasu tau. Jadi kalau korang nak dapatkan ayam pasu dekat mana, korang boleh datang dekat Explore Food Festival ni. Lokcik pelbagai jenis, pelbagai cita rasa, semua ada. Kondok yang tebal-tebal cheese itu pun banyak dekat sini. Potato ball ni memang rangup. Kalau korang makan panas-panas memang sedap. Kalau korang nak makan fries yang panjang yang ada letak pelbagai jenis topping, ada dekat sini. Kambing grill dia dekat sini memang sedap betul. Jadi korang kena rasa yang ni. Nak dapatkan green tea ataupun teh ais daripada Thailand, ada dekat sini, original direct daripada Thailand tau. Makan char kway teow, nasi kaumok, potong goreng, banyaklah, semuanya ada dekat sini. Buah-buahan yang segar-segar pun ada. Jangan lupa dekat sini juga ada ais krim kelapa. Kalau korang bawa anak-anak, boleh bawa diorang sauk-sauk ikan. Mini zoo pun ada dekat sini tau. Jadi jom ramai-ramai datang dekat Explore Food Festival yang berlangsung dekat depan airport Subang. Mai, jangan tak mai, kimochi.